Pemburu kepiting di malam hari. Mencari kepiting. Awas. Berburu di malam hari. Wow. Lai balik. Wow, wow. Rompak tu. Kunda. Bukan lari. Lari? Bukan lari ah. Lenyek ni tu. Lenyek ni. Lari dia ni. Tapi lenyek ni tu. Geruk. Dia ada. Ya biru. Masa dia masuk ke sini. Itu kan dah sini itu. Hehehe. Perjuangan tidak mengkhianati hasil. Kau nak tu mat. Pukul tu dendre. Balai. Cucu tu apa? Bakal apa dendre korup ya? Kita sih lima kilo.
Apa gitu marang? Terus di Bali. Maka apa?